Assalamualaikum dan salam sejahtera sahabat-sahabat KPL Channel semua. Okey, bertemu lagi kita pada episod kali ni. Hari ni Amy lawan trip. Hari ni Amy ada trip. Trip Pantai Minyak Cakrawala. Pantai Minyak Cakrawala. Hari ni 8 hari bulan 3 2023. Trip cari lauk bulan puasa sahabat. Ini trip cari lauk bulan puasa. Sedang molek lapar jeti, esok puasa insyaAllah. Semogalah trip ni dimurahkan rezeki, selamat pergi dan balik. Sebelum tu kita berkenalan dengan ahli-ahli trip kita. Ahli-ahli trip kali ni, ni Master Agib. Agib daripada mana Agib? Daripada mana? Tak jauh tak dekat. Selangor saja. Selangor ya. Selangor saja. Ni. Ni sahabat dia kita. Daripada JB. Ni Mi. Mi JB. Ni Ustaz Muzri. Ustaz Muzri. Ustaz. Ni. Zek. Abang Zek. Abang Zek Selangor. Ni Abang Mai. Ni Abang Mai, awak kita kuat kita ni. Abang Mai Tai. Okey, kali ni kita macam biasalah guna khidmat teko milori. Ada kau sepatu dua kata kau. Trik ketiga untuk taruh lompat ni insya-Allah. Diminta untuk Allah Subhanahu Wa Taala pemudah rezeki kita. Ya. Selamat pagi, selamat kelik eh. Selamat pagi dan selamat balik. Okey. Selamat juga anak isteri duduk jaga. Okey, dekat kemah-kemah. Okey, kita pergi lagi. Ini interview rehat ni. Ini awak kita nama apa awak kita? Lah. Lah. Ni awak kita ni. Ni Haji. Ni Haji. Haji Nazri. Ni lain. Okey, ni. Ngoh. Ngoh Limbak. Ni di Limbak. Kita busi lagi. Ni kat debut dia ni. Ni apa ni? Apa ni? Ya. Ni apa ni? Daripada Kuala Krai. Jauh ni. Baik. Ni adik kita daripada Kelang katanya. Ni. Khabar baik. Ni nama apa ni? Pade Kelang. Yang sebelah ni nama apa? Zaid. Kelang juga ah. First time ke sini? First time. Ni first time. Apa Pade? First time ke? Kali kedua rasanya ke Masin. Kali kedua ke Masin. Okey, sahabat. Itulah. Cuba sedikit latar belakang ahli-ahli trip pada kali ini. Ada yang baru, ada yang dah lama, yang biasa pergi. Kita campur-campur. Yang penting kerjasama tu kena ada lah. Okey, untuk perjalanan ni kita pergi ke, mula-mula kita pergi Candak tu. Mula-mula Candak Sotong untuk cari tempat sekolah lah. Last part. Perjalanan sejam setengah. Okey sahabat, sampai spot Candak. Tapi Amy nak follow sekejap cari umpai. Tahu kok. Oh. Oh, mak.
Oh, makan cetung. Oh, ni res apa? Sotong makan Apollo. Ni, sotong makan Apollo ni. Ha. Sotong makan Apollo apa? Sotong makan Apollo apa? Masuk ada, masuk ada, masuk ada. Canak canak. Ha? Main ni. Ni sabak sotong makan Apollo ni apa? Oh. Oh, oh, ni warna. Ah. Oh, nak hijau ke sangat tu? Makan Apollo. Kalau saya nak pakai hijau ni. Ah, boleh bekas. Sipe lalu. Besar ni nak sipe? Sipe. Ha? Oh, sotong sabak. Boleh sotong sabak Apollo. Dua apa ada tu? Tak boleh. Tak boleh dah. Kena cik belako. Apa ni buat eh? Tak wangi nak buat. Jadi bukan tak ada lagi. Oh. Emi apa lu ni? Ha? Hei, sipe ada. Ni Apollo. Apollo tu. Oh. Canda-canda. Oh, sorry lah. Benda. Dari gajem. Oh, beli. Nampak ring eh. Emi Apollo ni, sahabat. Ada lagi. Mana lagi? Dok, dia ni orang ya? Dia ni orang ya? Oh. Macam dia ada 4 orang tak jadi pergi. Dia orang. Oh, emergency. Macam dia emergency. Tapi dia mari pula. Dok, tu panggil tu jadi awak. Modok. Ye, tali siapa? Oh. Utik-utik dah check dulu. Check di sini. Ada tambah. Sorry, Emi Apollo dulu. Tekonya dah gorik buat makan.
dengan Apollo dulu. Apollo dulu. Kambu, kambu. Oh, ayo, ayo, anak ayo, oh, anak ayo. Oh, tak ingat. Ni aku buat upai lah. Upai borong ni, upai borong ni. Oh. Alhamdulillah, sahabat. Apollo, ayo pun masuk, sahabat. Oh, ayo, ayo, ikan ayo ni. Dia makan bau pun ni kan. Mana? Mana? Okey, okey. Okay. Apollo, Apollo sementara gelak ni. Tamban besar tu, besar sangat. Okey. Oh, ayo dah bahas kayu. Lalu. Terpenting kak. Ha? Pasal kita upai ke belah.
Ada ni di, ada sikit. Ikan tu cepat. Ikan yang cepat, ikan. Giat dia tu. Kita ambil yang polo dulu. Cari umpan. Boleh kayu lo, boleh kayu lo. Boleh kayu lo. Ayo, ayo. Oh, loko dah ayo. Yo. Oh, loko ayo. Boleh kau ikan lecek. Dulu bergelak ni. Tamban. Belah boleh tutup. Ayo. Tambah. Sabar. Tamban. Pe.
penuh. Wow. Alhamdulillah. Ah, Apollo Amy semua masuk. Tambah masuk. Kembung masuk. Oi, kau nak beranak beralih barat ni. Apollo. Apollo. Tamban. Wayo. Allah beli molek. Ayo. Banyu. Tamban. Oh, jadi sahabat Apollo sahabat. Oh, lambai. Oh. Sikit lagi kita nak nyanak pulak. Sikit lagi dah. Apollo sikit lagi. Oh ya, ada sahur.
Okey sahabat. Ah, sahabat. Dekat makin luar dia ni. Alhamdulillah, kita stop dulu. Kita sesi candak pula.